semua orang, nama saya The Gaming J. Hari ni saya akan main Slenderina. The kecil apalah. Leave a like, comment, subscribe. Ini pertama kali saya main world map sambil tu record. Okay, jom kita main. Okay, cuba main. Easy. Saya takut sangat lebih easy lah. Game ini nak mencari apa, siapakah Slenderina? Dan cari buku. Buku apalah. Buku pasal nenek dia kot. Nak suruh nenek dia bacakan bedtime story. Oh yeah, leave like, comment, subscribe semua orang. Saya betul-betul takut ni saya buat semua ni untuk awak semua. Nampak cikgu hitam. Salah nak kontrol ni. Thank you.
Apa itu? Kakak saya lah. Main orang saya tu buka benda ni pula. Eh, kacau betul lah. Terkejut. Kalau awak nampak saya tadi, saya baling tak saya. Thank you.
Cek, cuba cek lagi. Okey semua orang, saya akan akhirkan video di sini. Di dalam tempat berhantu ini. Saya akan bersambung part 2. Sebab saya terlalu takut sekarang, saya nak pergi kencing. Okey. See you in the next video. Goodbye.